Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, so sekarang ni tadi ada kawan kamu dia tanya soalan, soalan nombor 9 yang ini. Dia harap semua boleh tengok soalan ni. Oke, pertama sekali kan, dia tanya, okay, Puan Syida ni, Puan Syida tidak mempunyai RM6.04 dan mempunyai RM30 sahaja. Dia suruh buktikan. So, bila dia suruh buktikan ni, maksudnya korang kena buat pengiraan. Yang mana Puan Syida ni hanya ada RM30, dia boleh tak beli semua barang ini? Right. Jadi kalau korang perasan kan, punya setiap barang-barang ni dia ada discount dia. Jadi kamu kena cari dulu harga baru bagi setiap barang-barang ni. Okey, bagaimana caranya? Okey, discount kan dah diajar. Kalau ada discount ni, kita boleh guna kaedah kotak kan. Kaedah kotak ni, contohnya kita ambil bawang dulu. So bawang, okay, bawang diskaunnya 10%. So RM2 tu, RM2 ni kita tukar jadi sen supaya senang. So dia 200 sen kan. So kalau diskaun 10%, kita buat kotak 10 macam ni. Buat kotak 10. So kalau 200 sen, kalau satu kotak ni maksudnya 20 sen, 20 sen, 20 sen, 20 sen. Okey, jadi kalau diskaun 10%, maksudnya diskaun tu maksud potongan harga. Harganya semakin murah. Jadi kalau diskaun 10%, 10% kan satu kotak. Okey, ni 10%, 20%, 30%, 40% kan. Jadi kalau 10% diskaun maksudnya ni tak ada. So tinggal ini saja. So berapa harga baru bawang? Harga bawah bawang kira je lah. 2%, 4%. Sorry. Okay, 2%, 4%, 6%, 8%, RM1. RM1, 8%. Jadi harga baru bawang ni ialah RM1, 8%. Okay. Dan kita tengok pula harga baru halia. Gunakan kaedah yang sama juga. Kenapa cikgu tukar, setukar pergi sen? Sebab dia mudah sekali nak kira. Okey. Jadi sekarang ni katakanlah kita punya yang baru, iaitu halia. Okey. Cik satu-satu tau. Okey, halia ni pula RM4. So nak tukar dia jadi sen, kamu akan dapat 400 sen. So gunakan kaedah kotak tadi tu. Okey, kotak 10. Okey. So, kalau 400 maknanya ni 40 sen, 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 40 sen. Jadi sekarang ni dia discount 20%, maksud dia kurang 20%. So, dia kurang 20%, ini tak ada lah. Dia kurang 2 kotak lah. So, berapa yang tinggal? Ha. So, kamu kena kira lah. Ha, ni. Alhamdulillah. So, dia kurang 80 sen kan. So, kamu boleh kira berapa semua ni. 40, 80, 120, 160, 200. RM2. Sorry. So, yang ini ada RM3, 20 sen. Jadi, harga baru halia ni pula ialah RM3, 20 sen. Okey, kita balik pada sayur pula. Sayur. Sayur. Harga sayur kan, dekat sini kan RM1.80. Dia tukar jadi sen, dia akan dapat RM180. Dia diskaun juga 10%. So, buat juga kotak 10. Buat kotak 10. Ini satu kotak ni 18 sen lah. Okey, so 18 sen. 18 sen, 18 sen, 18 sen, 18 sen, 18 sen. So, dia kurang 10%, maksudnya ini tak ada lah. Okay, jadi, saya nak kira ni pula. Kan dah belajar kan? Kalau susah nak congak macam atas ni, senang congak. Okey, kalau susah nak congak, ni 18 kan? Ada berapa kotaknya ni? 9. Boleh guna kaedah darab terus. Okey, so 9 darab 8, 72. 9 darab 1. 9 tambah 7, 16.
162 sen. So, tukar jadi ringgit, dia selang 10 kali lah. Ringgit 62 sen. So, itulah harga baru bagi sayur. Ialah seringgit 62 sen. Okey, nah sekarang ni kita dah dapat dah. Kita dah dapat dah harga baru bagi setiap barang tersebut. Bila tahu setiap barang tersebut, dah tahu harga dia. So, apa yang korang kena buat? Okey, bawang ni harga seunit. Harga seunit bawang ni ialah dua, harga baru ni sekarang ni ialah RM1.80. Dia beli 4. So, kalau harga seunit RM1.80, kalau dia beli 4, maksudnya dia berganda 4 kali. So, darab terus je lah. Gunakan kat darab terus. Gunakan darab terus. Sifar darab 4. Sifar 8 darab 4. 32. 3. Yang 1 darab 4. 4. 4 tambah 3. 7. Mana titik? Tengok kan. 1, 2. Titik. So, ni. Ni bawang. Okey. Dan halia pula. Harga halia satu unit RM3. Sorry. Okay, halia pula harga seunit RM3.20. Harga baru tau, bukan harga lama. Ya, dia beli 8, so maksudnya daraplah 8. So darabkanlah macam biasa juga. Sifar darab 8. Sifar 2 darab 8. 16. Naik 1. Ya, 3 darab 8, 24, tambah 1, 25. So, di mana titik? Situ. Sebenarnya, kalau tajuk wang ni, kalau kita darabkan macam ni, dia mesti dua nombor je lepas titik. Itu senang. Ini halia. Okey, bagaimana pula dengan sayur? Okey, so sayur. Sayur, harga seunitnya yang baru ialah RM1.62. Same. Dia beli 2, so darab dengan 2. So ni dah macam biasa jugalah. 2 darab 2. 4. 6 darab 2. 12 naik 1. 1 darab 2. 2 tambah 1. 3. Okey. Dan kita dah dapat dah jumlah harga barang kesemuanya. Okey. Jadi apa yang kita kena buat sekarang ni? Kita jumlahkan je lah semua ni. Jumlahkan semua. Tambahkan je. So, kita tambahkan dulu lah. So, RM RM7.20 tambah RM RM25.60 tambah lagi RM RM3.24. So, tambahkan lah. 4, 6, 10, naik 1, 7, 8, 10, 15, 16, 16, 3. So, jumlah barang semuanya ialah RM36.04. Ini jumlah barang. Pada tadi soalan dia kata, si Puan Sida ni tadi, dia tidak mencukupi RM6.04 sebab dia RM30 saja. So, macam mana kita nak buktikan? Okey, wang Puan Sida tadi ialah, sorry. Okey, ini yang perlu dibayar. Padahal wang yang dia ada cuma berapa? RM30. So, kita tolaklah dengan RM30 pula. Nak tengoklah kan berapa yang tak cukup. So, kita tolakkanlah. Jadi, 4, sifar, 6 pula sifar 6, 3 kat 3 habis. So, RM6.04. Sama kan? Nampak sama kan? Jadi, wang yang tidak cukupi ialah RM6.40. So, lepas dah siap dapat jawab macam ni, maka korang kenalah bagi tahu terbukti. Okay? Alright. Terima kasih.